Balik siap-siap dah. Kok kabar lah saya pin. Mai duk payah ni tak bela. Samo ada awak. Itu. Kau sawah lah bita kadai sado. Parak ndak menjadi. Lando mati tu. Lihat. Bila ka samo aknya parak cangkeh awak dak hidup dah. Mati maranggih seronyo. Ndak bi pupuk lek. Lah babali seronyo pupuk ulek Allah. Apa pupuk akal Allah seronyo. Ndak ada menjadi. Cangkeh mudah lah kabar ni. Baik tu je paduk je sawah pe dak dah. Dah bita kadai. Tu baris rumah untuk hidup 2 hari jelah. Balah jangan minta sedekah pasal tak aku. Kok baris lewat, kok baris awak doh banyak rumah agak sekarang lain. Pi baris saja. Pitih kau tak dah. Kau peletik ni lah. Kau lah mulai lu masih calek pak. Awak tu pasti dah lah semua tahu mimpi. Awak pasti menjagokan calon awak. Angku kuning. Ya gak sebarang awak seketik dah. Mimpi saja. Ambo di Partai Cangkeh itu buyang ketidiang ni. Buyang ketidiang. Yang ketidiang persepsinya rancak. Lah dah salah mimpi buyang ketidiang. Buyang ketidiang tu masa lalunya orang lebih tahu nah. Pertama nak hanya pengicu lah. Dah jalan mimpi tu. Yang kedua kan tu bantuan dulu tu balik raskina. Tu nyagian tak nyagian ke orang dah. Itu kecik sia. Kecik awak lah. Tapi dah lebih parah angku kunik. Dah ada angku kunik tu orang balasia jiwa yang mimpi. Angku kunik maliang. Tu tersabuk benar negari gua. Siang cek. Tu Jawahir. Tetangga. Dah ada Jawahir tu jangko kuniknya lah bercakap dua. Makanya ni buru-buru mimpi. Tapi orang kau berusaha nak. Ya dah ngajak cik. Iya. Mau coba mau babak dengan dia moda. Dah moda lah mimpi tentang lah. Angku kunik gua. Lah pertama sekali pampuk negari gua. Nang kedua, orang kama aspal jalan hanya ambil tu. Ndak boleh lewat orang nak je. Busu ati atau angku kunik tu. Angku kunik ko ananya bangun. Ana nak pun. Banyak pin. Jambatan tu nya bangun. Tu rumah tinggalnya bangun lona tu. Banyak kalau bangun yang angku kunik ko. Mangku angku kunik senegari ko orang tahu. Dah pasti menang nyo tahu misu. Nembo picik je buah. Lain nak parasian nembo ka. Ba picik lah. Nyo pasti nyo menang. Angku ketidiang ko Warga Lakuang, warga Mudia, dan warga Gunung Bansu telah bulek kabu yang ketidiang saya dulu. Dah ada dulu. Lima mepin tahu. Nang kemanang kini lah, nang kemanang. Kau sakit sebenarnya. Nang kemanang dulu lah. Itu lah semua kayong kukunik untuk itu. Marang mepin lah. Yang penting dia tetap di pendirian dan memilih angku kuning. Sekali buyang ketidiang tatat buyang ketidiang. Sekali yang kukuni tatat mengkukuni walaupun awak bakal mepin Dah mepin jangan cakap lah gara-gara kau mepin. Nampak ni hati dia nah. Silakan dukung calon seorang-seorang. Calon orang dulu jangan dia cari cacatnya. Ya, jadi betul itulah. Awak ndak usah saling memburuan. Pokoknya besok lah pemilu buyang ketidiang menang. Oh dah ada cerita. Angku kuning pasti menang mepin. Kita calik saja besok. Iya kita calik saya besok. Nasib siapa lah nak mana? Pasti yang kuning. Assalamualaikum. Lagi siku satu Cukup lah, cukup mak. Bah. Iko kan cara organ wak dua. Kan awak panitia. Tolong coret nama bos kau. Hah? Mbak keluar dari grup. Awak keluar lah. Wih. Bah kok keluar pi ya? Mak ketua. Asado you tim sukses kuning sih kau. Mbak keluar. Dia mau dia itu loh. Asa dojo tim sukses buyang ketidiang dan keluar dari sini. Buyang ketidiang. Angku kuning. Buyang ketidiang. Angku kuning itu pasti. Baca doh cara awak le. Batal. Tak ada. Uruslah seorang dia tak kamu urus itu dulu. Pokok Mbak keluar sih kau. Dia keluar lah. Dah jalan. Batal salah cara tu dah amu cara tu dulu. Cari je lah kalian. Tapi dana lah minta. Oh, tinggal jalan saja. Berada kumpulan lah. Morto ribu. Murah jalan salah. Jalan-jalan lah. Jalan motor ibu. Dan kami namun tak satu. Ambo pribadi ndak ke satu. Asado juga orang-orang kuning sih kok. Ambo ndak. Aja banyak kecek nak mepin. Orang kuning dia seorang sinannya tu. Ambo buyang ketidiang. Saya langsung mengalah ke sinan. Awak beli siapa? Lebih yang ketidiang. Yo lah janji memilih angku kuning ya. Cubalah pilih angku ketidiang. Wak berpisah bakawan. Lah jalan. Dia bah. Kalau buyang ketidiang beli ya. Mak pi mulai tahun miak mak. Nak kecik baru nama dia nyo de suang-suang. Yo kalau kadang masuk buyang ketidiang beli mah. Kuning ke buyang ketidiang tidak. Belang lu, bang. Ikut belang kan ini. Ikut belang weh. Tak perlu bang. Mak. Ya pulang lah.
Rio Pilih, ba? Pak. Pilih. Kalau yang ketidiang belia. Angku kunik pilih. Awak letakkan kontrak. Angku kunik Rio, jangan muah dia suang-suang. Dari awal awak ngecek ke Rio nah. Bang, pulang le bang. Pulang rumah manggil, Pak. Bang. Belum. Besok yang ketidiang belia ya. Angku kunik yo. Lah jalan Mepin. Orang kawan tu jangan suang-suang Mepin kok kesia-sia pilih. Dan Rio kok dari awal ada ngecek angku kunik kok. Tujuh keturunan negara awakku angku ketidiang. Warga Sabala, warga di Mudik dilihat mula katakan kontrak besok bu yang ketidiang nak kami jalan. Marah Mepin lah pokoknya kemenang angku kunik. Jeng, kau kepi mak lagak karya kau empat. Kodok kalau jalan awak bu yang ketidiang beli besok. Jangan lupa angku kunik. Tapi orang kata aku netral so mak nak milih. Netral tapi tentuan pilihan doh. Pasti harus memilih salah seorang. Tapi kalau dicalik-calik kinerja caleg kini gua. Piu rancang aku kuning. Angku kuning. Campak ni je kau lah. Malah iya lo kena cempaan. Aku aja ni. Oh iya, lah kalah mau itu saya. Tapi di cara jalan kerjanya you rancak apa? Ketidiang. Kelah. Nah, kini betul itulah. Kau sembahyang lah tiba mau pulang lo. Besok kita sambung le. Pulang lah ni. Mak, ayo Pak. Bu yang ketidiang bayar. Pak bilang ale. Bang, siapa nak pulang? Pulang lo malah. Dempan ni dah tidak. Ayo Pak. Angku kunik membayar. Jual Asal aku tahu buyong ketidiang besok nang memenangkan pemilu. Angku kunik keceden. Iko rigesi buyong ketidiang ko. Ko sawan tabantang ko buyong ketidiang. Iko labuang angku kunik ko. Inyong punya sawah seronyo juga. Sekali buyong ketidiang tatap buyong ketidiang. Angku kunik dah lo cerita. Mengangku kemari, mengecek-ngecek itu saya. Tadi lah sini lah bercakap je. Kau mencari lilik nampak ada kau mah. Pokoknya sekali angku kunik akan tetap angku kuning. Asa angku kuning nan manang di negara ko, matikan ko saudara. Mana kalian heboh sama dua kok? Pokoknya bu yang ketiga menang. Angku kuning bu. Berjalan di bu doh. Le tahu nak? Angku kuning sama bu yang ketiga tu nak jadi pemilihan doh. Berarti dia dibatalkan. Alasannya tentu ada. Indak lolos seleksi doh. Jadi mangga kalian kau berdua kok? Dari baktawan kalian kau berdua kok amuh bercakap gara-gara orang tu. Gara-gara inyong abu. Inyong apa bu? Inyong apa? Kalian sama berdua tu nyo. Kau nak sama kalian berdua tu nak hebohnya doh. Itulah Mepin mengaluh di situ doh. Ya bu yang ketiga tu rancak. Yo rancak mana? Angku kuning rancak tapi nyo tak lolos. Indak lolos seleksi doh. Padahal kecik ibu doa. Kini bakawan lah kalian berdua lah. Salam lah. Baikan. Baku mode itu salamnya. Cara jalan kerjanya you rancak apa? Ketidiang. Kelah. Kelah dua. Mak nak pulang ale. Sudah siap pulang. Pulang lah. Siap pulang Okey. Tapi kalau dia calik-calik kinerja caleg kini ku piu rancak. Angku kuning campan aja kuliah. Ngalah itu. Mau ulang ambil